Voilà. Ada. Oh, ini main langgar-langgar. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye bye bye. Wow, dalamlah. Nah. Sayang tu. No. Ada orang. Seorang, seorang. Mana tu ya? Ya. Allah ramai ya. 1, 2, 3. Dia gelodak semua. Dia kelanggang heli. Gua orang kat sini ya. Siapa ada orang? Ramai rakut. Heli ada kah? Yeah! No! Ay, sayang eh. Low data. No, dia sempat. Ada griff, ramai orang ah. Ah, mati ku ni, sial. Ada orang depan bet. Go. Tiga orang depan kamu. Ah. Tu orang.
Oh ya, ada orang ya, ada lodot tuh, ramai ya. Duh. Bom. Ramai, ramai, ramai. Wow, di kanan. Tiba-tiba seorang semua ni. Ada orang. Atas semua bang lah. Oh. Boleh itu jom. Let's go loaded play. Arah bye. Ni sini ya. One shot. Depan pada ada. Bye. Let's. Depan. Belakang lah, tadi beli. Ah, boleh. Boleh. Mana ni beli ya? Ini. Nak duit? Aduh, belakang. Ada ni. Oh, apa esok? Lama deh. Dropping di atas. Ada. Ada coming gate depan. Kanan. Cem di bawah bawah kah? Ada. Belakang kamu sini. Ada sana. Kat tower. Sini. Dalam ten. Kadai. Kadai. Dorong. Dorong. Pergi chest. Oh, okay. Oh, cluster. Second team.
Oi, nak pistol ni aku. Mai tu dek. Depan mu apa lagi? Ya. Mer, mampin ni dia mana? Lagi seorang pula. No. Sini. Ada ikan. Ada ammo. Apa ada? Di ujung siap. Ada ammo ikan. Dropping. Ya. Yeah. Dari atas, yes. No. Empat tim. Bawah aku. Dok mani sekali. Dok mani. Oh, depan kita. Mani. Mana kedai? Sok terampak. Luar zone sini kan. Jauh. From this zone. You can use the switch gun. Do it again. Oh! I need to tukar weapon.